Hey, mal rein. What's good? Ready sekali, D. Apa? Batin dengan diorang suruh ready. Kenapa dia? Diorang suruh ready sekali. Tak tahu diorang nak buat apa. Bersyukur aku dah bagi suara. Asal kau tak, kau cakap apa? Cakap dah thank you. Saya dia ni Batin. Tengah. Eh, jatuh lagi. Batin tak apa bulan. Tu nampak dia bagi TTU. TTU bulan lah. TTU dia ah, macam bulan lah. Tu. Aimi, semoga Aimi, terima kasih. Okay, thank you, semoga. Thank you, Mi. Mi, cepat sembuh Mi eh, kat wet tu. Ready dia, ada orang hutan nak lalu. Kenapa korang suruh saya ready? Ini live Ajis. Saya tumpang. Boleh Ajis. Ni. Tak semangat lagi. Tak mi. Dia bagi orang hutan. Terbegup. Itu dia kamu tak lah. Sebab Ajis selalu minta. Dekat live kat Sudi kau lain kan. Saya sebab salah. Nantilah saya lah. Esok fight. Esok fight. Nantilah. Nanti live saya bagi Ros. Saya tak kisahlah kau bagi apa. Saya okey je, bersyukur je. Thank you. Okay. Bunyi tu ah. Saya tak kisah pun. Asalkan TTU. Baik buat di set kita. Kila. Esok kan. Bye Kila. Kila esok. Kila. Jis nanti fight berdua. Ras. Terima kasih Ras. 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 Terima kasih Ras. Eh Melinda ni yang tua. Dengan lah. Ni. Melinda. Oh Melinda. Melinda. Ya. Yeah. Jadi selalu dengar. Awak punya live tu. Oh. Awak punya lah. Dia nak ambil orang punya. Siapa yang selalu tengok? Saya selalu tengok. Awak selalu live dia dengan Noah, dengan Zahid. Tak, saya tak kenal Dora. Saya kenal you je. Oh, you kenal I je? Bodoh. I tengok. Macam ni? Siapa nama yang baju krim ni? Yang ni? Faiz. Kenapa muka Faiz tu macam stres sangat tu? Serius je dia? Boleh tak jangan stres sangat? Nampak handsome? Kalau dia senyum, you cair tau Malinda? Tak, stres sebab tengok eyeshadow tu. Kenapa? Kenapa dia warna hijau kan? Sama matching dengan baju? Biarlah. Malinda, rambut cantik lah. Thank you. Ush. Macam ulat beluncas. Ini apa dia? Tu, orang panggil apa tu? Apa? Jis, kau buat juga Jis. Takkan kau nak kalah dengan dia? Jis, kau buat. Kau tunjuk sikit. Kau tunjuk kat dia. Kau nak tengok yang orang buat? Yang? Kau nak tengok? Nak. Kenapa senyum? Tak ada. Jangan gelak. Kenapa senyum? Sorry. Melinda cikgu ke? Ya. Yeah. Melinda cikgu ke? Haa. Tapi saya cikgu ke international school. International school? Ajar apa? Subject maths. Ajar? Matematik. Cikgu. Kalau saya bagi soalan matematik dekat you boleh jawab tak you rasa? Boleh. Nama you siapa tadi? Faiz? Faiz. Faiz, okey Faiz. I tanya you. 1.3.8 tambah dengan 4 square tambah dengan 4 square punya 5 punya square 0.3.8 tambah dengan 8853 tambah dengan 3008 tambah dengan 1.3 tolak dengan 1.0. Berapa jawapan? 25 x kuasa 2. Salah. Jawapannya kosong. Ha? Mana dia tahu kosong? Hmm? Dia pada kosong. Kosong. Salah. Bukan kosong.
I cikgu matematik, I tahu. I nak test you sebenarnya. Jawapan dia negatif kosong. Salah, kosong saja. Kosong julat. Okay, you bagi I soalan kan? I cikgu juga. Cikgu tak apa? Subjek agama. Agama Islam. Makin bijak bangkit, bangkit rasa paksa. Ya Allah. Okay, apa? Nama bapa Nabi siapa? Apa? Nama bapa Nabi. Nama bapa Nabi Abdullah. Kalau I silap, sorry. Betul. Nama atuk dia? Nama atuk dia? Nama atuk dia Subhanallah. Bagi clue. Abu Muttalib. Betul. Nabi jadi Rasul umur apa? Faiz, boleh tak soalan jangan ni? Jangan ke arah keagamaan Islam. Kenapa? Sebab saya rasa serba salah. Kenapa serba salah? Kenapa serba salah? Sebab serba salah? Satu je lah soalan. Saya bagi awak satu soalan je tau. Yelah, saya nak tahu juga kenapa serba salah. Kalau contoh saya tak dapat jawab ataupun saya salah jawab, itu aib saya. Dan nanti kalau ada, nanti orang akan menyampa-nyampa, awak faham tak? Ha. Tak. Itu tak baik. Awak dah fikir set negatif tu. Kalau awak tak dapat jawab, tapi apa yang awak jawab semua tu betul tau. So kat sini orang boleh tengok kat sini, orang tengok, okay. Selalu orang judge daripada luar kan. Tapi orang tengok, awak boleh jawab. Saya tanya orang lain tadi yang konon-konon macam lelaki apa semua, tak boleh jawab. Dan bila awak boleh jawab, orang akan, bila katakanlah awak salah jawab, awak cakap aib kan. Kita orang belajar daripada apa yang salah tu. Yelah, benda tu betul lah. Kita akan belajar. Kita sama-sama tu kita belajar. Okeylah, soalan lagi. Soalan lagi? Okey. Nabi selepas menjadi Rasul dipanggil mukjizat. Sebelum dia jadi Nabi, sebelum jadi Rasul, dipanggil apa? Awak boleh jawab, saya bagi 200. Ulang balik. Nabi, jap, aku takut dia punya... Nanti mesti awak punya viewers bagi tahu. Tak apalah, tak payah, 200 tu cancel lah. Tengok, Mel, awak pandang bawah. Tak ada lah. Okay, Nabi. Kenapa saya nak sasak lah. View saya ni ada, mestilah diorang akan komen ke apa. Saya pun baca-baca gitu je lah. Kita sambil-sambil boleh tak? Sebab saya tengok awak power. Okay, Nabi sebelum jadi Rasul dipanggil apa? Kalau lepas jadi Nabi dan Rasul dipanggil mukjizat. Sebelum jadi Nabi dan Rasul dipanggil apa? Jahiliyah kot. Jahiliyah? Jahiliyah? Maksudnya sebelum ada nama Muhammad, waktu tu zaman-zaman jahiliyah kot. Tu kan? Tak, maksudnya okay, Nabi. Kan Nabi dapat wahyu, Nabi dapat, okay, Nabi salah satu mukjizat Nabi boleh keluarkan air kat tangan, betul? Okay. Tahu kan? Okay, tapi sebelum jadi Nabi, sebelum jadi Rasul, Nabi ada dapat benda-benda macam tu juga, benda-benda macam magical lah. Tapi dipanggil apa? Al-Amin. Al-Amin tu dia punya gelaran. Bijak Melinda ni sebenarnya. Hidayah. Buat dapat wahyu. Dia lebih kurang macam tu lah. Dia mujizat, wahyu. Tapi sebelum jadi Nabi dan Rasul, dia tak dipanggil mujizat, dia panggil benda lain. Apa? Tak apa Mel. Mel kalau baca komen pun tak apa. Jangan. Mata nampak ke bawah. Tak apa, tak apa. Tapi jangan takut salah, tak apa. Ni belajar-belajar. Kita belajar. Nabi Ulul Azmi. Ulul Azmi tu yang nama-nama apa? Nabi Ulul Azmi. Alah, Abang Meh, karamah. Okay, lady bagi jawapan ni, Kisaman. Okay, jawapan dia Earhouse. Earhouse. Contoh dia Nabi time umur, dia ada dua riwayat. Satu 5 tahun, satu 6 tahun. Dan Nabi 5 atau 6 tahun tu kan Salimah tu saat dia jaga, betul tak?
Tahlimah tu saat dah jaga tu kan Nabi dibelah dada oleh Jibril untuk pertama kali. Ah, itulah Irhaus dipanggil. Irhaus. Mel janganlah takut salah tu macam membuka Mel. Air. Tak payah fikir pasal orang lah Mel, buat kerja sendiri je. Sebab kita kena lagi malu kalau kita tak tahu pasal Nabi kita. Kan. Tapi sama dekat mami. Tapi Mel, apa nama apa nama Zahid Aziz. Saya selalu je tengok Mel punya live kadang dengan Zahid semua kan. Kadang-kadang kan. Dengan Ryan pun pernah. Kan? Ryan tu daripada kawan lama juga, daripada zaman B dulu. Oh, daripada app sebelah. Tapi Mel dah berapa lama dah ni? Mel kat TikTok baru lagi. Bukan, kalau daripada sebelah sampai ke sini, duration buat live semua ni dah berapa lama? 10 tahun ada. Salah, ada 6 tahun. 6 tahun. Itu lama sih. Oh, power lah Mel. Mel dia ni ke? Dia buat live. Ya, famous ni TikTokers ke? Famous, Mel famous lah. Ya. Tak adalah. Famous lah Mel. Dia gerak dulu Papa Roger. Ten, bukan si Dan. Nanti aja DM. Alhamdulillah Mel. Alhamdulillah Mel. At least dapat juga tahu gelaran Nabi sebelum apa? Sebelum apa? Sebelum dia gelar. Bukan gelaran. Bukan yang Irhaus tu. Tu apa mukjizat. At least dapatlah kita belajar. Mel, tu rambut betul ke rambut? Rambut tipu? Ya. Rambut betul ke rambut tipu? Rambut betul. Confirm kau tak buat apa kata magic. Bodoh sel. Lama tak simpan? Lama. Simpan dalam 2 tahun lebih juga. Lama sih. Teringin juga nak simpan tapi Mel wow influencer. Ya, yeah, Mel fake. Mel tipu. Diorang cakap Mel rambut palsu. Tak, ni orang betul lah. Janganlah percaya kata orang. Kenapa nak kena dengan kata orang? Okay. Pedih bodoh. Yang bagi Mel PTC je. Dia power ni. Dia punya kita ramai tu. Mel blonde sebenarnya. Dia rambut pendek je. Semua kena Mel lah kat sini. Lasik tu. Mel ni macam Loy version KL lah. Ya. Yeah. Oh Muslim, awak tahu. Sebab saya selalu tengok Mel. Makona thank you. Mel. Ya. Yeah. Dekat live Mel kan ramai kan? Tak adalah, kadang-kadang ramai, kadang-kadang biasa-biasa je. Ramailah dalam 4 terlebihan. Cakap ruang, follow-follow lah juga. Ajis. Berkawan. Jangan minta. Aku dah cakap jangan minta. Follow kawan. Follow. Mel PHP. Follow pun jangan minta. Oh okay. Jangan tak edit. Eh. Jangan buat Irhaus. Aziz jangan buat lady tau. Aziz dengan Aiman nanti kita jumpa lagi eh. Bukan Aiman. Faiz. Bukan Aiman. Faiz dengan Aziz. Saya jumpa lagi tau. Okay. Boleh. Apa ya? Kita pun dah nak tutup dah sebenarnya tadi. Okay. Bye-bye. Assalamualaikum. Salam. Okay dah kurang. Aiman pun boleh. Aiman buat Aiman lah. Bedal lah. EWT Hair Salon. Oh boleh buat rambut ni. Hair Salon. Sebelum aku dah lama gila tak buat rambut. Potong rambut pun dengan Anis. Nanti dia normal je. Cuma hati dia lembut. Oh. Tak adalah. Kalau dia tak normal, dia tak kenal lah apa benda. Apa yang nama-nama saya tanya tadi tu. Sebab dia Alifah. Terima kasih Alifah. Bukan Irhaus. Irhaus. Rumah. Irhaus. Dah memang nak kena balik lah. Tunggu Ayul habis, Ayul balik dengan Ayul. Yes, Alifah thank you. Alifah terima kasih, Fatin terima kasih. Assalamualaikum Pak Edi. Waalaikumsalam. Muslim Outdoorian NGO. Irhaus, macam mana maksudnya?
Dia okey, dia macam mukjizat. Tapi sebelum Nabi jadi rasul, sebelum Nabi jadi rasul, sebelum Nabi jadi nabi, dia panggil Irhouse. Kalau apa-apa benda macam jadi cakap tadi macam mukjizat, benda-benda mukjizat apa semua tu selepas Nabi jadi nabi dan rasul. Tapi sebelum jadi nabi dan rasul, dia tak panggil mukjizat, dia panggil Irhouse. Okay, korang. Esok pagi. Tu lah tapi kelebihan jadi sebelum jadi rasul. Betul, kelebihan sebelum jadi rasul. Eh tapi kalau jadi, kalau salah tegurlah balik. Ni kita sharing, kita share-share je, share-share. Bukan mengajar tau, bukan mengajar, share-share. Dia macam jangan takut salah lah pasal benda ni. Tengok tadi. Kila, esok kita gaduh kan? Earhouse. Betul lah tadi. Dah. Yang first. Dah. Yang first tadi tu. Yang first tadi. Yang first. Yang earhouse. Depan tu. Yang depan, bukan earhouse. Azul, kena warning. Buka tiup asap. Baru warning. Awak jangan macam-macam buat asap saja barang. Dia jadi dah. Nanti kena ban gila. Aku nak bagi yang share-share 50-50 ke? Share-share 50-50. Cukup sekali lagi di Amboi Ten. Dah. Buat O ni and sekarang je. Okay, dah. Okay, bye semua. Jumpa esok. Memang suka membos ni anak. Betul ni anak. Oh, dia suka dia bentuk je. Susah. Eh, Kila, esok. Bye semua, terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki, sihat tubuh badan, jaga kesihatan. Bazil kat dalam, ada kerja. Tia. Bazil kat dalam. Assalamualaikum, bye Jis. Selamat malam. Bye. Ayu lantang kau? Suruh podi, share tip. Jis, ha? Ayu lantang kau? Ha, jangan ayu je lah. Ya. Hai. Amboi. Bye. Ayu, baru cepat balik.